Okey, seterusnya, parti politik perlu lebih kreatif mencari dana bagi melancarkan operasi mereka dalam menjamin kelangsungan parti untuk tempoh jangka panjang. Menurut penganalisis politik Profesor Dr. Siva Murugan Pandian, banyak inisiatif yang boleh dijayakan. Antaranya menerusi kutipan dana orang awam secara dalam talian, mewujudkan perniagaan secara tidak langsung serta kerjasama dengan syarikat-syarikat korporat. Kelihatan ada juga yang melakukan crowdfunding ataupun kaedah atas talian untuk membolehkan dana disalur kepada parti politik. Kelima, ada juga yang melakukan secara teratur di mana syarikat-syarikat besar atau syarikat korporat diminta untuk membantu parti politik. Dan yang lain adalah kita lihat bagaimana pembiayaan tidak langsung melalui barangan ataupun barang-barang tertentu yang disalur kepada aktiviti dan program dilakukan oleh parti serta calon mereka. Begitu juga dengan bagaimana parti politik terlibat dalam perniagaan secara tidak langsung, yang mana itu sebenarnya juga untuk menggiatkan aktiviti menjana dana mereka. Yang terakhir, selain itu, katanya penting bagi mewujudkan satu akta rasmi bagi membolehkan kesemua dana yang diterima ini dibelanja dengan penuh integriti. Antara lain, katanya wajar untuk kerajaan meneliti semula akta perbelanjaan dan pembiayaan dalam politik.